Lembu nak buat kebang, nyelanggo di kereta ada sikit luka. Patoh, boleh tak nak buat korban? Binatang korban, dia tak boleh ada empat jenis kecacatan. Aib dia. Okey. Nombor satu, buta. Buta dua belah tak boleh. Buta sebelah pun tak boleh. Kalau rabung boleh. Nampak lagi cuma rabung. Lembu pakai spek. Boleh. Yang kedua, lembu yang sakit berat. Makna kalau sakit sedikit, boleh. Sakit doa lalu nampak tegang kulit-kulit cabut habis. Ha, tak boleh. Neh. Yang ketiga, lembu kecoh. Lembu okiyu. Ha, jika nyata sangat tempangnya, tak boleh. Orang apa-apa di ke padang orang rupu, dia suku jalan tak apa lagi. Ngongik-ngongik. Tapi kalau tempang sedikit, tidak ketinggalan kalau berjalan, boleh. Ha, faham lagi? Neh. Ha. Dan yang keempat, lembu yang kurus melampau. Dalam bab kurus melampau ini, ada empat jenis kategori. Dengar orang setiu. Nombor satu, afdal. Nombor dua, harus. Nombor tiga, makruh. Nombor empat, tidak sah. Apa yang afdal? Lembu gemuk. Bang, lembu gemuk. Kalau siapa beli yang gemuk, lembu gemuk, unta gemuk, kambing gemuk, biri-biri gemuk, afdal. Yang kedua, harus. Iaitu lembu sedang. Tidak gemuk, tidak kurus. Harus. Yang tiga, makruh. Lembu kuruh. Nampak tulang, tapi tidak melampau. Yang keempat, tidak sah. Kuruh kekek. Apa nak kuruh kekek? Melampau kurus. Parking biar jalan lembu, RZ lalu, terbalik lembu. Kena angin utuh. Faham tak? Ha. Jadi yang abdak, gemuk. Okey? Sebab tu kalau kita nak kahwin, yang abdak bakal isteri kita tu orang yang gempal. Seperti lembu korban. Faham tak? Kenapa lembu korban abdak gemuk? Banyak dagingnya. Lepas tu anak dara kalau kita nak nikah, janda ke, biar gemuk. Faham? Ha. Tidak, rugi kita. Bayar RM10,000, kenduri RM20,000, lembu mampu pulak sekor, bayar kanopi lagi, boleh kurus kekek. 2 kilo daging. Ha, nak, nak. Pegang katu tulang, petak kat ni, tulang, petak katu tulang. Nak, ha, nak nikah cari hak, pegang isi, tak jumpa tulang. Nak, ha, macam lembu korban juga, itu yang terbaik. Soalan seterusnya.